Bismillahirrahmanirrahim. Serius lah weh. Serius lah kau nak makan pakai tangan. Serius lah. Kau jangan nak buat malu aku eh. Ni restoran lima bintang oi. Kampung sangat pakai tangan macam tu. Kau dah nak suruh garpu yang macam ni. Buat apa nak malu? Ini sunnah Nabi kot. Makan pun dah buat pahala weh. Pakai tangan. Makan pun nikmat. Ayam kot. Eish. Tahu tak, jari ni ada enzim tau yang boleh cernakan dalam perut kita. Eloknya mula dengan 3 jari. Lepas tu kau nak lenjan dengan 5 jari. Lenjan lah. Kau dah pakai beg dicapal Islamik kot. Cap dicapal. Takkan sunnah Nabi pun tak nak aman? Weh, aku tahulah benda tu sunnah. Tapi tengoklah tempat juga bro. Kalau orang serve mushroom soup, takkan kau nak guna tangan macam tu? Kau nak tahu tak, ada satu sunnah yang Nabi buat tapi orang terlepas pandang. Padahal Nabi dah tunjuk dalam kehidupan beliau. Sunnah apa tu, bro? Jangan jadi bodoh. You got broads in Atlanta, I got my wife up in Jenna. Did it all for the Azure. Bismillah, fix my intentions. Pop palaces, golden. You see me. Liman, kau besar eh? Setiap kali aku nampak kau makan, mesti kau makan seorang-seorang. Aku tak nak gaduh-gaduh, aku nak tenang-tenang yang makan seorang. Kecah lu. Ke sebab lu flavor lu. Untunglah kau. Setiap kali kau makan ramai-ramai. Tapi aku pelik. Kenapa setiap kali bila aku solat, kau tak solat ramai-ramai? Kau ingat kawan-kawan yang lepak dengan kau tu yang nak uruskan jenazah kau? Ha? Sebiji kau hafal lagu tu eh? Hebat anak muda, hebat. Aku tak tahu ke lirik dia memang deep ni. Kalau kau kaji lirik dia, memang deep. Sedalam lautan biru ni deep. Okay, tak. Fine. Best kot lagu ni? Tak try? Aku dah ada lagu aku bro. Tak apa lagu. Kau dengar lagu apa eh? Allahumma salli ala sayyidi. Kalau kita ni lirik lagu pun kita boleh hafal penuh, kan? Takkanlah tokoh yang sanggup berkorban kan nyawa dia tu kita tak boleh nak ingat sikit pun. Rasulullah SAW ni dia ada lagi cerita yang lagi deep daripada kau punya cali puteng kau tu. Bulan Syakban, bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perbanyakkan berselawat, semoga bertambah cinta, rindu dan sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jom dapatkan desain terbaru Golden Maulid dari The Chapal. Dah selawat hari ini.